Assalamualaikum dan salam satu Malaysia Nasional 8 edisi 23 Julai bersama saya Kamal Firman Shah Kamaluddin. Dan saya Siti Munia Abdul Aziz. Berikut paparan utama malam ini. Bayaran khas RM5,000 antara 6 insentif untuk peneroka Felda. Penyakit anjing gila dua lagi diisytihar kawasan wabak. Peneroka dan warga Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda menerima berita gembira apabila Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengumumkan 6 insentif baru sempena sambutan Hari Peneroka Felda Peringkat Kebangsaan 2017 di Putrajaya. Antaranya pelupusan hutang, bayaran insentif kewujudan dana khas dan geran khas serta insentif perumahan. Insentif pertama melibatkan pelupusan hutang tanam semula berjumlah RM5,000 bagi setiap peneroka yang memilih menanam semula melalui Felda dengan peruntukan berjumlah RM519 juta. Insentif kedua yang diumumkan Datuk Sri Najib adalah bayaran insentif khas untuk kebajikan warga Felda sebanyak RM5,000 kepada 94,956 keluarga peneroka yang layak penuh yang akan dibayar pada hujung Ogos depan. Bayaran khas insentif peneroka bernilai RM5,000 kepada 94,956 keluarga peneroka yang layak penuh dengan jumlah peruntukan sebanyak RM474.78 juta, di mana pembayaran akan mula dibuat pada penghujung bulan Ogos ini. Insentif ketiga adalah pemberian kelulusan membina lebih satu unit rumah dalam satu tapak di tanah perancangan Felda. Sehingga kini telah terdapat 4,711 peneroka yang mempunyai dua rumah di dalam satu tapak, manakala 70,506 tapak rumah lagi dipercayai sesuai untuk dilaksanakan mengikut kaedah ini. Insentif ketiga adalah pemberian kelulusan membina lebih satu unit rumah dalam satu tapak di tanah rancangan Felda. Upsound. Insentif keempat adalah dana khas pelupusan lebihan hutang tanam semula berjumlah RM300 juta yang akan diwujudkan dalam tempoh 5 tahun bermula tahun ini hingga 2021. Ia bertujuan melupuskan hutang kos operasi melebihi jangkaan RM40,000. Bagi peneroka yang telah menghabiskan bayaran pinjaman ganjaran tunai, RM1,800 akan diberikan membabitkan peruntukan RM128.1 juta. Insentif kelima yang diumumkan adalah pelupusan sebahagian baki pinjaman saham Felda Global Ventures, FGV, membabitkan 77,934 peneroka dengan baki pinjaman pada kadar ringgit ke ringgit. Insentif terakhir adalah geran khas tanam semula peneroka yang diluluskan Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB kepada Felda dengan kadar RM7,500 setiap hektar akan diwujudkan bagi program tanam semula Felda untuk tempoh 2017 hingga 2020. Datuk Sri Najib berkongsi berita gembira itu ketika berucap di hadapan lebih 50,000 orang termasuk golongan peneroka di Putrajaya. Sementara itu, peneroka Felda yang ditemui menyambut baik pengumuman 6 insentif baharu oleh Perdana Menteri yang melibatkan 94,956 keluarga peneroka. Saya amat bersyukurlah dengan insentif yang diumumkan, di mana insentif ini akan dapat memberikan banyak kelegaan kepada peneroka, terutama sekali berkenaan dengan hutang pembangunan tanam semula yang mana banyak timbul rungutan daripada peneroka. Ya, rasa sangat gembira lah dapat duit tu. Adalah benda yang saya nak buat. Rahsia. Terima kasihlah PM. Terima kasih PM. Terima kasihlah. Kerana sebanyak sedikit dapatlah kita bagi kepada adik-adik, adik-beradik kita. 6 insentif yang sangat membanggakan warga Felda hari ini. Dan tentunya saya berharap
kepada penoka sekalian supaya dapat menggunakan insentif ini dengan sebaik mungkin. Dalam pada itu, Datuk Sri Najib dalam ucapannya berkata, kepimpinan negara selama 60 tahun berjaya membawa perubahan pesat kepada kemajuan Felda dan warganya. Kepimpinan negara selama 61 tahun telah mengubah untung nasib kita menjadi masyarakat yang berjaya. Sebab itulah kita buat di sini di Putrajaya, kerana kewujudan Putrajaya ini setiap warga Felda ada hak dan ada saham. Tanpa masyarakat Felda, tak mungkin Putrajaya milik kerajaan ada hari ini. Warga Felda terus diingatkan untuk tidak melupakan misi perjuangan mereka dalam memakmurkan negara. Kesetiaan kepada parti yang memerintah penting bagi menjamin masa depan negara ini, dan warga Felda harus menghindari diri dari terpengaruh dengan mana-mana pihak yang cuba menggugat keselamatan dan kestabilan politik negara. Masih mengenai peneroka Felda, seramai 17,679 peneroka yang bertindak keluar daripada Felda diberi tempoh sehingga 6 bulan untuk kembali kepada Felda. Menurut pengerusi Felda, Tan Sri Syahri Abdul Samad, mereka perlu berbuat demikian bagi membolehkan mereka menikmati 6 insentif yang diumumkan oleh Perdana Menteri hari ini. Tempoh 6 bulan itu akan bermula Ogos, termasuk perlu memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan oleh Felda. Kita kena faham bahawa daripada 112,000 lebih keluarga Felda, adanya 15% yang tidak bersama Felda. Mereka, sebahagian besar daripada mereka tak bersama Felda kerana mereka tidak mahu melunaskan ataupun membayar hutang mereka. Jadi kepada mereka ini, mereka boleh melihat bahawa sebenarnya kalau adanya keuntungan dan manfaat kalau mereka kembali termuafakat dengan kita. Tan Sri Syahrir turut berikrar untuk memastikan perjalanan dan pentadbiran Felda sentiasa berintegriti tinggi. Kita tahu dan kita sedar bahawa sejarah Felda itu sendiri sebenarnya satu sejarah yang cemerlang. Dan itu sebabnya kita kena ingat, dan saya sebagai pengerusi memang saya berikrar untuk membawa, menjadikan Felda, dalam Felda itu semangat dan nilai integriti yang tinggi, urus takbir yang baik, fokus kepada kerja sebagai yang utama. Beliau juga akan memperkukuh permuafakatan antara Felda dan peneroka yang menjadi elemen penting kejayaan Felda sehingga kini. Felda Lok Hang Selatan dinobatkan sebagai juara anugerah keceriaan Kampung Felda AKKF sempena sambutan Hari Peneroka Peringkat Kebangsaan 2017. Tanah rancangan Felda Lok Hang Selatan yang telah dibangunkan pada tahun 1978 itu membawa pulang hadiah sebanyak RM1 juta. Salah satu sebabnya di Lok Hang Selatan ini kita ada 20 perkara transformasi dan juga inovasi yang telah kita tonjolkan. Hadiah RM1 juta ini selain daripada kita membuat majlis kesyukuran sempena dengan kejayaan kita, yang mana kita telah menunggu kejuaraan AKKF ini selama 7 tahun, dan selebihnya kita akan tambah baik pasarana-pasarana yang diperlukan di Lok Hang Selatan. 1979, ketika berusia 25 tahun, bermulanya episod bagi pasangan suami isteri Idris Yusof dan Syamsiah Naim sebagai peneroka apabila menerima tanah pemberian Felda seluas 10 ekar di tanah rancangan Felda Palung 5, Jempol, Negeri Sembilan. Hampir 38 tahun menetap di Felda Palung 5, Idris, 63 tahun, mengakui pilihannya menerima tawaran mengusahakan tanah daripada Felda dahulu titik permulaan kejayaan hari ini. Dan apa yang wartawan Hana Adlin Nastion Ahmad melaporkan.
ada kerja. Saya bagi. Idris tidak betah dengan hanya menoreh getah. Sebaliknya berfikiran jauh dengan memulakan perniagaan kecil-kecilan, iaitu menawarkan perkhidmatan cas bateri bagi penduduk di kawasan berkenaan yang pada ketika itu tidak mempunyai kemudahan elektrik. Bermula dengan bantuan pinjaman RM50,000 daripada Felda, Idris mengembangkan perniagaannya kepada perkhidmatan automotif, tayar kereta, cuci kenderaan dan terbaharu taman tema air mini. Rupa dan saiz fizikal perniagaannya juga berubah apabila Felda turut menawarkan lokasi premis yang lebih besar dengan kos sewaan hanya RM75 sebulan. Bapa kepada empat cahaya mata ini menyatakan kini tanah yang pernah diusahakan itu diserahkan sepenuhnya kepada Felda Global Ventures atau FGV untuk dimajukan dengan tanaman sawit. Hari ini, Idris mampu menarik nafas lega apabila mampu menikmati pendapatan antara RM1,500 hingga RM4,500 sebulan bergantung kepada nilai pasaran sawit. Meskipun sudah bersara dan menyerahkan perniagaan kepada anak-anak, Idris masih mahu meneruskan minat sambil berniaga kecil-kecilan. Beliau kini menjalankan perniagaan menguruskan taman tema air mini di kawasan belakang rumahnya. Saya tak sangka boleh dapat pencen ni. Ingat dulu dah buat dulu Felda tak ada pencen. Ini pencen ni tak ada kerja. Saya bagi pencen peroka nama dia. Pencen ni kalau kita tak ada pun salah cucu pun dapat. Lagi Felda uruskan tanah kita. Nak cucu lah kena bagilah ramai. Cakap dia. Idris turut menasihati generasi muda, terutamanya generasi kedua peneroka, supaya meneruskan legasi yang dimulakan ibu bapa mereka. Dia menteramat utama kita berdana untuk mengubah cara hidup. Daripada dulu kira miskin lah, kira kampung kan, orang apa, untuk menjadi lebih maju lah kan kita duduk Felda ni. Lepas duduk Felda ni peluang banyak. Tinggal lagi kita nak rebut tak rebut itu juga. Ternyata nama Felda sendiri tidak terhad dengan tanaman getah atau sawit sahaja. Sebaliknya, banyak manfaat yang diperoleh daripada pelan tanah rancangan yang pertama seumpamanya itu di dunia. Tuah ayam nampak di kaki, tuah manusia siapa yang tahu. Daripada hanya seorang anak muda penoreh getah, dengan bantuan Felda, hari ini Idris Yusof tersenyum puas dengan kejayaan perniagaan miliknya. Hana Adlina Satyan Ahmad dan juru kamera Abdul Rahman untuk Berita RTM. Tiga belas anggota kumpulan Kongsi Gelap direman 21 hari. Laporannya seketika nanti. Bertemu kembali. Konsep perkongsian kuasa yang diamalkan UMNO dalam Barisan Nasional membuktikan parti itu bukan parti perkauman. Berucap merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Bukit Bintang, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid menegaskan parti gabungan dalam BN tidak menjadi juara untuk satu-satu kaum sahaja. Justru beliau menggesa parti-parti komponen BN supaya terus bekerja keras bersama UMNO bagi menjamin kemenangan BN pada pilihan raya umum ke-14. Saya sebagai timbalan pengurusi Barisan Nasional mendekati mereka ini untuk menyatakan bahawa tiba masanya untuk mereka membuktikan jika mereka benar-benar representatif calon-calon yang diletakkan dan kotanya kepada parti-parti berkenaan yang berada di kawasan-kawasan bukan Melayu sebagai pengundi majoritinya. Ini ketika yang terbaik untuk mereka membuktikan bahawa mereka juga boleh menang di kawasan-kawasan yang bukan majoriti pengundinya, pengundi Melayu. Yang berbahagia. Dalam majlis berasingan, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid mahu perhatian diberikan kepada pengundi awal terdiri daripada pasukan keselamatan. Lebih tumpuan perlu diberikan khususnya terhadap kebajikan keluarga anggota tentera dan polis sepanjang masa dan bukannya hanya kepada ketika musim pilihan raya. Jelas Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, UMNO tidak mahu kehilangan kerusi Parlimen Setiawangsa melalui proses urban swing hanya kerana sikap tidak peduli terhadap kebajikan keluarga anggota tentera dan polis. Mereka ada adik-beradik, mereka ada saudara mara.
mereka ada rakan-rakan sepersekolahan ataupun kawan-kawan yang lain. Pengaruh mereka besar. Dan saya mengharapkan agar kembalikanlah keyakinan mereka kepada kita yang sering mengambil kepedulian terhadap kebajikan mereka. Dan ini bukan soal politik. Jangan bagi kebajikan ketika hampir-hampir hari gong dipukul. Perkhidmatan kita harus panjang masa tu. Beliau berucap merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Setiawangsa di ibu negara. Terdapat lebih 200,000 pengundi awal di seluruh negara. Barisan Nasional akan mewujudkan satu manifesto khusus untuk Pulau Pinang pada pilihan raya umum ke-14. Manifesto itu menyentuh beberapa dasar serta program yang bakal dilaksanakan sekiranya BN mendapat mandat memerintah. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Sri Dr. Mohd Salleh Tun Said Keruak, antara agenda utama dalam manifesto itu ialah membangunkan kawasan luar bandar serta mewujudkan peluang pekerjaan kepada rakyat. Penting kita mempunyai sebuah kerjaan yang selari, selari dengan kepimpinan di peringkat kerjaan pusat. Dan sudah tentulah sebenarnya semua kita maklum, negara kita Malaysia ini dipimpin oleh Barisan Nasional yang ditunjangi oleh UMNO. Dan sudah tentulah jika Barisan Nasional boleh berkuasa semula di Pulau Pinang ini, kita akan menikmati kerjasama yang lebih rapat lagi. Datuk Sri Dr. Salleh ditemui media selepas merasmikan persidangan perwakilan UMNO bahagian Bukit Mertacam, Pulau Pinang. Jelas beliau, selama 9 tahun memerintah Pulau Pinang, kerajaan negeri pimpinan DAP gagal menunaikan 51 janji dan rakyat telah diberi peluang melihat dan mengkaji kelemahan yang berlaku. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS mengisytiharkan dua lagi kawasan baharu wabak penyakit anjing gila atau rabies. Dua kawasan terbabit ialah Kampung Entubuh di Tebedu dan Batu 5 Jalan Semerbak di Kuching. JPBNS dalam satu kenyataan memaklumkan pengisytiharan itu berikutan terdapat kes positif virus dikenal pasti pada anjing di kedua-dua kawasan terbabit. Sehubungan itu, semua penduduk terutama di kawasan terlibat diminta memastikan anjing peliharaan berada di kawasan rumah masing-masing dan tidak membiarkan haiwan itu berkeliaran. Dengan pengisytiharan itu, ia menjadikan 20 kawasan di Sarawak positif wabak itu setakat ini. Sementara itu, Jabatan Perkhidmatan Veterina Negeri Sarawak telah memberi suntikan vaksin rabies kepada 670 ekor anjing menerusi operasi pemvaksinan bertempat di Dewan Masyarakat Kampung Semerbak Batu 5, Kuching pagi tadi. Operasi bermula pada pukul 10.30 pagi. Mereka yang menghantar anjing untuk divaksinkan merupakan penduduk dari Kampung Semerbak, Kampung Sudat, Kampung Tematu, Kampung Bombok, Jalan Stephen Yong dan dua kawasan Semerbak dalam lingkungan 10 km radius. Seorang remaja maut selepas dihempap tembok batu di rumahnya di Taman Guru Kota Tinggi Johor malam tadi. Mayat mangsa Haikal Hanafi Ayub, 17 tahun, ditemui bapanya Ayub Abdul Karim selepas menyedari mengenai kehilangan anaknya itu. Menurut Ayub, anaknya itu dipercayai cuba memanjat tembok rumahnya selepas pulang dari kelas tambahan di sekolah dan tiada kunci rumah. Tenggelamnya saya kan. Ha. Kali saya terpandang. Bawah saya terpandang. Selalunya ada tembok. Ha. Kenapa tak ada tembok tu? Ha. Kita rapuh pergi. Allah. Kalau jumpa dia. Dan itu panggil polis dan Pakcik angkat ke nampak je punya jasad dia bawah? Mula tak nampak sebab batu kan penuh. Okay. Kita angkat batu tu baru nampak jasad. Okay. Mangsa disahkan meninggal dunia oleh pihak Hospital Kota Tinggi akibat kecederaan di bahagian tengkuk. Ketua Polis Daerah Kota Tinggi, Superintendent Ashmun Bajah mengesahkan kejadian tersebut dan mengklasifikasikan kes sebagai mati mengejut. Jenazah selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Makam, Kota Tinggi kira-kira 10.30 pagi tadi. Mayat seorang lagi remaja yang hilang di Sungai Lipis semalam ditemukan hari ini berhampiran kawasan pam pasir di sungai tersebut.
Komander Operasi Kanan Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia Pahang Zon Barat Sharni Zanasir berkata, mayat GKSR 15 tahun ditemukan pada pukul 8.42 pagi oleh anggotanya yang menjalankan operasi mencari dan menyelamat. Mayat mangsa ditemukan pada kedalaman 4 meter di dalam sungai berkenaan dan diserahkan kepada polis sebelum dihantar ke Hospital Lipis untuk bedah siasat. Semalam, dua beranak dilaporkan lemas manakala seorang lagi hilang selepas mandi di Sungai Lipis. Mayat Art Radhavandran, 46 tahun, ditemui pada pukul 4.25 petang semalam diikuti mayat anaknya Art Revandran, 17 tahun, pada pukul 5.06 minit petang. Jabatan Imigresen Pahang berjaya menahan 39 orang pendatang asing tanpa izin termasuk tiga kanak-kanak dalam satu operasi Ops Mega di sekitar Raub dan Sungai Koyan malam tadi. Penahanan melibatkan 27 orang wanita warga Vietnam, seorang wanita warga Indonesia dan 11 orang lelaki warga Indonesia berusia 16 hingga 41 tahun. Pengarah Imigresen Negeri Pahang, Datuk Zamri Hamli berkata operasi dilakukan di premis hiburan, rumah kongsi dan taman perumahan. Jelasnya rata-rata yang ditahan didapati menyalahgunakan pas lawatan sosial mereka untuk kepentingan peribadi. Kesemua mereka ini ditangkap di tiga pub yang berasingan lah di Bandar Raub. Dan kesemua ini kita akan bawa ke pejabat Imigresen Kuantan untuk tindakan siasatan lanjut. Sekiranya didapati bersalah untuk pekerja-pekerja asing yang ditangkap ini akan diusir, maksudnya diusir ke negara asal dan majikan boleh dikompaun lah mengikut kadar yang ditetapkan dalam peraturan Imigresen. Kes disiasat mengikut Seksyen 6-1-C Akta Imigresen 1959 kerana gagal mengemukakan sebarang dokumen perjalanan yang sah, Seksyen 15-1-C Akta yang sama kerana tinggal melebihi masa yang dibenarkan dan Peraturan 39-B Peraturan-Peraturan Imigresen 1963 kerana menyalahgunakan pas lawatan sosial. Operasi yang berakhir pada jam 5.30 pagi tadi turut disertai Pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM. 13 lelaki tempatan yang disyaki terlibat dengan kumpulan kongsi gelap direman 21 hari bagi siasatan lanjut mengikut Akta Pencegahan Jenayah 1959 POKA. Perintah reman dikeluarkan Magistrat Mahkamah Johor Bahru Nur Aisyah Ahmad selepas permohonan Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Kontijen Johor. Kesemua yang berusia 25 hingga 32 tahun itu direman bermula hari ini hingga 12 Ogos. Terdahulu, kesemua suspek yang berpakaian lokap dibawa ke mahkamah kira-kira pukul 10 pagi tadi diiringi anggota polis berpakaian Man in Black. Menerusi Ketua Polis Johor, Datuk Sri Wan Ahmad Najmuddin Mohamad berkata, semua suspek ditahan susulan dua kes pergaduhan. Kedua-duanya berlaku di Mount Austin dan Taman Daya, Johor Bahru kira-kira pukul 10.15 malam 8 Julai lalu. Suspek terdiri daripada 5 ahli kumpulan kongsi gelap 36, 4 ahli kumpulan 24, 2 orang ahli kumpulan kongsi gelap 18 dan masing-masing seorang ahli kumpulan 21 dan 04. Bermula sejak tahun 2004, Tanjung Malim semakin dikenali dengan wujudnya Proton City yang menempatkan kilang proton berteknologi tinggi sehingga digelar bandar otomotif. Dan kini ya, Tanjung Malim bakal menerima impak ekonomi lebih besar menerusi kerjasama strategik yang terjalin antara Proton Holdings Berhad dan Zijiang Jili Holding Group Jili menerusi ribuan peluang pekerjaan dan perniagaan yang ditawarkan. Yang di-Pertua Majlis Daerah Tanjung Malim, Muhammad Syukri Azari berharap kerjasama itu akan meningkatkan taraf hidup penduduk di bandar itu secara tidak langsung dapat meningkatkan kutipan hasil Majlis Daerah. Kita bayangkan hasil Majlis Tanjung Malim mungkin boleh mencecah lebih daripada 20 juta. Ya. Dan penduduk kita sebelum Proton wujud, sekitar 40,000, sekarang ni 70,000, mungkin boleh juga boleh mencecah lebih daripada 100,000 orang penduduk, ya, dan merangsang pelbagai lagi kegiatan-kegiatan ekonomi ya di sekitar
Tanjung Malim ni. Generasi muda Tanjung Malim pula bersedia untuk merebut peluang ekonomi yang ditawarkan bukan hanya dalam bidang automotif. Mereka juga berharap bandar itu akan terus berkembang pesat dalam sektor lain seperti pendidikan dan pelancongan. Mana tahu dalam 10 tahun akan datang ke boleh mewujudkan satu industri automotif yang dikhaskan untuk kenderaan saja. Dan oleh itu anak-anak muda boleh menimba ilmu pengalaman yang ada kan. So zaman sekarang cabaran ni banyak. And so apa peluang ada kita grab. Kak meningkatkan teknologi kita dan secara tak langsunglah untuk memberi gambaran baik kepada industri automotif negara. So maknanya orang akan ramai berhijrah ke sini sebab orang cakap kita ada dapat banyak pekerjaan, peluang pekerjaan yang baik, teknologi, dan secara tak langsung pelabur akan datang dan juga infrastruktur kita akan meningkat. Di bawah kerjasama itu, Malaysia akan menjadi hub pengeluaran kereta pemanduan kanan untuk Geely di rantau ASEAN sekaligus membolehkan Tanjung Malim memaksimumkan kapasitinya termasuk pemasangan kereta Volvo. Bertemakan pengantarabangsaan Bahasa Melayu, 52 peserta dari seluruh dunia akan berentap bagi menjuarai pertandingan pidato antarabangsa Bahasa Melayu PABM Piala Perdana Menteri edisi ke-11 kali ini. Acara saringan bermula hari ini dan pertandingan akhir akan diadakan pada 26 Julai 2017 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC bagi merebut hadiah utama bernilai RM20,000 setiap kategori. Wartawan Zaira Zamri ada laporannya. Sebanyak 3 kategori dipertandingkan iaitu kategori Alam Melayu melibatkan 10 peserta dari negara jiran seperti Indonesia, Singapura, Thailand dan Brunei. Kategori antarabangsa melibatkan 20 peserta dan ketiga kategori pelajar antarabangsa di Malaysia iaitu pelajar antarabangsa yang mengikuti pengajian di negara ini iaitu seramai 22 peserta. Pada peringkat saringan ini, mereka perlu berpidato selama 5 minit dan bebas memilih tajuk berasaskan 12 tema yang ditetapkan. Anda bebas bergerak ke mana-mana dan anda bebas melakukan banyak perkara. Pelbagai gaya dan aksi peserta dapat dilihat sepanjang sesi saringan diadakan. Paling menarik, ada di kalangan peserta yang tampil dengan pakaian tradisional negara masing-masing. Kompetisinya lumayan besar, mereka semua pintar-pintar, mereka bercakap bahasa Melayu lancar dan saya senang sekali bertemu, berkenal teman-teman banyak dari luar negeri. Saya harap Kementeri terus buat program ini setiap tahun. Saya nampak kawan-kawan Melayu lokal, semua orang baik sangat. So saya jadi kawan dengan dia orang, kita makan bersama, kita buat projek bersama. So saya minat bahasa Melayu, minat duduk Malaysia, suka orang Melayu dan Malaysia. PIBM tahun ni saya rasa dia lebih mencabar sebab saya tengok sendiri daripada kategori Alam Melayu, hampir semuanya lancar untuk cakap Melayu. Lepas tu pidatonya sangat bagus, sangat baik. Jadi kami pun dah buat preparation UITM selama lebih kurang 2 minggu macam tu lah. Menang kalah tu semua tak di Tuhan. Tapi saya akan cuba yang terbaik lah. Dan insyaAllah doakan saya. Sementara itu, penyelaras teknikal dan kehakiman PABM Dr. Mazlina Muhammad Husin berkata, sesi saringan dijangka sengit dan sukar untuk mencari 3 terbaik daripada setiap kategori. Pidato ni adalah seni untuk mempersembahkan idea. Jadi kita harap para peserta akan dapat memberikan persembahan yang terbaik, terutama sekali daripada segi kreativiti dalam menyampaikan isi yang diharapkan. Pertandingan pidato antarabangsa Bahasa Melayu ini merupakan satu wadah kepada kesinambungan usaha Kerajaan Malaysia ke arah penyatuan pelbagai bangsa dan budaya melalui aspek bahasa iaitu Bahasa Melayu. Diharap pada masa akan datang, ia dapat diperluaskan lagi kepada pelbagai program signifikan yang boleh memberikan nilai tambah kepada pembangunan dan pemerkasaan Bahasa Melayu. Zaira Zamri, Berita RTM. Anda bebas bergerak ke mana-mana dan anda bebas melakukan banyak perkara. Segmen Negaraku kali ini memaparkan kemudahan asas yang dinikmati penduduk di pedalaman di Kampung Labang Sebauh
di Bintulu, Sarawak. Kampung yang hanya boleh dihubungi melalui jalan ladang kelapa sawit atau pengangkutan sungai itu turut dilengkapi dengan pelbagai kemudahan termasuk klinik kesihatan. Rajesh Booking ada butirannya. Mulai dibina pada Mei 2015 dan akhirnya siap sepenuhnya pada November 2016. Klinik kesihatan itu amat diperlukan penduduk kampung setelebih 20 buah rumah panjang yang berdekatan. Menelan kos pembinaan hampir RM10 juta, projek itu antara yang diluluskan melalui Ahli Parlimen Bintulu, Datuk Seri Tiong King Sing serta Ahli Dewan Undangan Negeri Kemena, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom. Beroperasi Mac tahun ini, bangunan 4 tingkat itu turut menempatkan kuartus kediaman 10 orang kaki tangannya. Bagi pegawai perubatan Dr. Imran Azwan Azizan, peluang untuk berkhidmat di klinik itu merupakan cabaran baginya. Malah beliau bersedia untuk berkhidmat di klinik berkenaan. Sebagai seorang pegawai perubatan, saya sedar bahawa kawasan ini memang terletak di pendalaman, di memang jauh daripada akses kesihatan yang terdekatlah. Yang terdekat pun klinik kesihatan sebauh 2 jam naik bot. Itu kalau ada bot lah. Kalau naik jalan raya pun sama, 2 jam. Jadi saya rasa memang penduduk Kampung Labang dan orang rumah-rumah panjang sekitar sini memang sangat memerlukan klinik kesihatan Labang ni lah. Bagi penduduk pula, kemudahan itu amat dinanti-nantikan. Merupakan satu bangunan yang paling tinggi lah di Pekan Sebawah atau di daerah Sebawah yang menukar landscape menjadi sebuah daerah. Dia menyaksikan dan menikmati kemudahan-kemudahan yang bakal disalurkan kepada mana-mana daerah yang telah dinaik taraf. Klinik itu dilengkapi dengan seorang doktor, 2 penolong pegawai perubatan, 2 jururawat dan seorang jururawat masyarakat. Klinik kesihatan adalah klinik kesihatan jenis 6, pendalaman. Kita menyediakan perkhidmatan untuk klinik kesihatan ibu dan anak dengan jabatan pesakit luar. Kita juga menyediakan perkhidmatan untuk ultrasound dengan pemeriksaan ECG. So far, buat masa sekarang ni belum ada lagi untuk lab. Pemeriksaan makmal, tapi akan cuba dibuatlah untuk lab ringkas tu. Sementara itu, bagi penghulu Morshide Tali, klinik berkenaan mampu menjadi pencetus kepada pembangunan terancang kekuasaan mereka. Kita yakin pembangunan ini akan berterusan. Sebaik saja jalan raya yang mungkin akan dipercepatkan dan akan menembusi Kampung Labang ke kuasaan yang lain. Dalam usaha memastikan setiap lapisan masyarakat menikmati kemudahan kesihatan, penempatan di Labang Sebawah turut menerima sebuah klinik kesihatan menerusi projek Kerajaan Persekutuan. Semoga usaha ini akan terus memberi kesejahteraan kepada rakyat khususnya di Labang Sebawah. Rajesh Booking bersama kru Nasruddin Seri Kujat dan Muhammad Fazli Jelahi melaporkan untuk berita RTM. Manfaatkan sepenuhnya kemudahan dan perkhidmatan yang disediakan Tabung Haji TH sepanjang musim haji kali ini. Demikian nasihat TH kepada bakal-bakal jemaah menjelang ketibaan kumpulan jemaah haji Malaysia pertama di Madinah esok. Laporan wartawan Fatih Hidayat Ghazali di Madinah Al-Munawarah. Saksikan. Pesawat yang membawa kumpulan pertama jemaah haji Malaysia dijangka mendarat pukul 10 pagi waktu tempatan bersamaan 3 petang esok waktu Malaysia di lapangan terbang antarabangsa Putra Muhammad bin Abdul Aziz, Madinah. Serentak ketibaan mereka, kaunter keuangan TH akan mula dibuka di tingkat 1 Hotel Mövenpick yang menjadi pusat 3 zon perkhidmatan TH di Kota Al-Munawarah ini yang meliputi 8 buah hotel. Selain khidmat keuangan, kemudahan klinik, kaunter telekomunikasi dan papan kenyataan turut disediakan TH selain pembimbing ibadat haji Tanah Suci, Pihtas. So
So di sini juga kita ada menyediakan guru agama. Guru agama yang kita panggil Pehtas, pembimbing ibadat haji di Tanah Suci dan di Tanah Air. Jadi guru agama ni kita ada dua orang, seorang ustaz dan seorang ustazah. Ustaz-ustazah ni akan membimbing jemaah haji lah dan memberikan ceramah. Dan sebarang persoalan jemaah haji sepanjang mereka berada di pusat perkhidmatan zon 2, insyaAllah. Khidmat kiriman barangan ke tanah air turut disediakan melalui Pos Malaysia dan tiga lagi syarikat kurier. Pihak tabung haji ada melantik beberapa vendor lah. Antaranya Pos Malaysia, antaranya ada tiga lagi lah. Dan pihak pos ni dia akan datang ke setiap pusat perkhidmatan dan dia akan macam buka pejabat. Buka pejabat dan jemaah haji boleh datang. Datang ke tempat pejabat pos tu dan dia boleh buat kiriman lah. In Mavenpick, hotel-hotel yang menawarkan khidmat TH kepada jemaah Malaysia termasuk Mawadah Safwa, Dewar Saqifa, Saja Madinah, Darul Khair dan Jewar El Saqifa sama ada melalui kaunter tetap atau kaunter bergerak. Ia bakal beroperasi seawal 7 pagi hingga 12 tengah hari dan 4.30 petang hingga 10 malam. Fatil Hidayat Ghazali dan juru kamera Muhammad Suhaimi Mahmud melaporkan dari Madinah untuk TV1. Baik, kita mulakan dengan perkembangan ini. Saingan kumpulan H kelayakan Piala Asia 2019 bawah 23 tahun. Skuad Dato' Ong Kim Swee kembali ke landasan kemenangan apabila berjaya menumpaskan Mongolia 2-0 dalam perlawanan ketiga mereka. Kedua-dua jaringan terhasil di babak kedua. Minit ke-51 jaringan N. Tanabalan dan minit ke-86 jaringan Syazwan Andik. Buat sementara, skuad negara kini mendahului kumpulan H dengan 6 mata. Malam ini, Thailand dijadual bertemu Indonesia. Baik, ke perkembangan seterusnya. Susulan keputusan pengajur asal Sukan C 2019 Filipina menarik diri menjadi tuan rumah. Pihak Persekutuan Sukan C, CGF, masih belum menerima surat rasmi daripada jawatan kuasa Olimpik Filipina. Presiden CGF, Tan Sri Tunku Imran Tuanku Jaafar menjelaskan, penganjur baru hanya akan diputuskan selepas menerima pemakluman rasmi daripada pihak Filipina. Jelas Tan Sri Tunku Imran, pihak Filipina perlu mengikut prosedur rasmi bagi menyatakan hasrat menarik diri. CGF juga telah bersedia dengan beberapa mekanisme bagi mencari penganjur baharu. And what we will be doing as a federation, we'll be asking around the members who wants to do it. The ones that are already organized for 2021 and 2023, whether they want to accelerate their turn or not. And then, of course, Philippines will one day slot in their rightful place. And it's happened a number of times. Singapore have often avoided their turn because they feel they're not ready or they want to coincide it with something, a date more important or whatever. So it's part of the process. And that is as much as I can say on that one. Dua hari lalu selepas mengadakan beberapa perjumpaan dengan Presiden Rodrigo Duterte, pegawai-pegawai sukan Filipina bersetuju membatalkan rancangan menjadi tuan rumah temasya dui tahunan itu atas alasan memberi tumpuan kepada pembinaan bandar terjujas Mindanao. Tan Sri Tunku Imran ditemui di Wisma MOM pada majlis rumah terbuka badan induk rasmi itu di Ibu Negara. Turut berlangsung penyerahan geran tahunan berjumlah RM443,000 kepada 56 ahli gabungan MOM iaitu 35 persatuan sukan kebangsaan dan 21 ahli bersekutu. Jika mengikut penggiliran, Vietnam sepatutnya menjadi tuan rumah Sukan C 2021 dan Kemboja tuan rumah edisi 2023. Perkembangan kejohanan dunia final ke-17 Budapest, Hungary. Hasrat penerjun negara Nur Dabitah Sabri untuk mencipta kejutan tidak kesampaian apabila sekadar menamatkan saingan akhir acara terjun 3 meter papan anjal wanita di tempat ke-10. Menjadi wakil tunggal Malaysia di acara final ini, Nur Dabitah Sabri bermula gugup hanya mencatat 60.0 di terjunan pertama. Kesilapan di terjunan kedua dengan hanya mencatat 41.85 mata nyata mengganggu konsentrasinya.
Namun, Dabitah bangkit melakukan terjunan baik di pusingan keempat dengan 67.5 mata. Tetapi sudah terlambat untuk mengejar kedudukan lebih baik. Akhirnya, Dabitah menamatkan saingan ke-10 daripada 12 penerjun mencatat 292.35 mata. Pingat emas acara ini milik penerjun Cina Shi Tingmao. Kita beralih ke berita gembira dari Kejohanan Olahraga Para Dunia London 2017. Atlet negara Muhammad Rizwan Muhammad Puzi menghadiahkan pingat perak buat negara dalam acara 100 meter kategori T36. Dalam aksi final yang berlangsung kira-kira pukul 3 pagi tadi waktu Malaysia, pencabar terdekat pemenang emas Paralimpik Rio itu adalah atlet Cina Yang Yifei yang juga pemenang pingat perak di Rio tahun lalu. Rizwan yang menjuari acara sama pada edisi di Doha 2 tahun lalu bagaimanapun gagal mempertahankan kejuaraannya apabila dia ketinggalan di belakang Yifei yang mencatat masa 11.93 saat. Rizwan pula meraih perak dengan masa 12.15 saat manakala atlet Brazil Rodrigo Pereira da Silva ketiga dengan masa 12.28 saat. Menjelang sukan SEA 2017, susulan tiket bagi acara pencak silat kini 90% telah habis dijual. Setiausaha Agung Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia Pesaka, Dato' Megat Zulkarnain Omardin bagaimanapun berkata, pihaknya akan terus mencari solusi untuk memperluaskan venue acara itu yang akan berlangsung di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC bermula 24 Ogos depan. Tetapi saya sebagai technical delegate, saya sedang tengok balik layout venue dan saya dah panggil jawatankuasa teknikal saya untuk berjumpa dengan saya. Mungkin kita buat sedikit perubahan dari segi layout kerana kita ada masa yang cukup. Kalau perlu kita tukar kepada satu gelanggang, kita guna satu gelanggang supaya kita boleh tambah kerusi penonton. Venue itu kini mempunyai 1,200 kapasiti tempat duduk. Pesilat negara juga akan mencuba venue berkenaan tidak lama lagi bagi menyesuaikan diri dengan keadaan venue yang bersuhu sejuk. Jelas Dato' Megat, suasana sejuk di venue itu tidak akan memberi masalah kepada pesilat negara kerana sejak 9 Julai lalu, mereka telah menjalani latihan di Bukit Fraser bagi menyesuaikan diri dengan persekitaran sejuk selain memperkuatkan mental. Kesemua 26 pesilat negara berlatih di Bukit Fraser sehingga 27 Julai ini sebelum menyambung latihan fasa akhir pada 30 Julai. Acara pencak silat bakal membuka kempen bermula 24 hingga 29 Ogos dengan 20 pingat emas ditawarkan dan Malaysia mensasarkan 8 daripadanya. Dato' Megat ditemui pada Majlis Mesra Aidilfitri di Kompleks Lincah Mahaguru Omardin KLMO di Gombak, Selangor. Fasa latihan intensif terakhir Kem Pesilat Kebangsaan bermula 30 Julai depan selama seminggu akan memfokuskan penerapan kekuatan minda dan psikologi. Ia secara langsung memberi rangsangan kekuatan dalaman untuk mencapai 8 pingat emas yang disasarkan pesaka pada Temasya Sukan C-29 KL 2017 nanti. Setiausaha pesaka, Dato' Zulkarnain Omardin berkata, modul latihan terakhir itu akan menerapkan semangat tinggi kepada pesilat untuk berjuang di laman sendiri. Yang ini kita akan serang mereka habis-habisan di minda mereka. Saya dah berjumpa dengan beberapa pakar, kawan-kawan saya. Bagaimana sebab selama ni kekuatan tubuh badan seorang atlet kita boleh nampak dengan muscles dia, dengan stamina dia, boleh kita ukur sejauh mana kekuatan tubuh badan dan fizikal. Tapi kekuatan akal, kekuatan hati tak boleh ukur. Yang ni very subjektif. Sementara itu, beberapa pesilat kebangsaan yang ditemui pada majlis sambutan Aidilfitri di Gombak, Selangor berkata, mereka telah bersedia menghadapi latihan mencabar yang disusun oleh pesaka untuk saingan temasya bermula. Ini kerana sejak pulang dari menjalani latihan selama 21 hari di Pergunungan Dalat, Vietnam, sekaligus mengorbankan sambutan Aidilfitri bersama keluarga di tanah air, semangat sepasukan mereka semakin membara dengan memberi petunjuk positif. Kami tetap bersedia. Kalau bagi apa pun kami akan bersedia kerana ini tanggungjawab kami. Jadi kami kena laksanakan dengan baik. Ujian-ujian itu adalah ujian-ujian yang kita lalu ni adalah untuk masa depan kami. Sekarang ni kita orang dekat Bukit Fraser sekarang dalam intensiti yang tinggi juga, tapi dalam banyak pada teknik-teknik, analisis daripada ISN, untuk analisis daripada setiap negara semua. So, alhamdulillah lah.
SEA Games pun lebih kurang 27 hari lagi. Cuma banyak pengorbanan lah kita kena lalui sebelum berlepas ke Dalat sebab tak dapat beraya bersama family dengan isteri baru kahwin kan. So apa matlamat kami semua di sana adalah fokus semata-mata untuk SEA Games lah. Kali ni memang habis-habisan untuk tuan rumah kan. So kita akan buat yang terbaik lah. Projek mengenai taraf kemudahan di Pusat Latihan Perahu Layar Kebangsaan di Langkawi telah siap sepenuhnya dan kini bersedia untuk Sukan SEA 2017. Kos projek yang bermula pada tahun 2015 itu hampir RM8 juta. Hari ini, Pusat Latihan Perahu Layar yang selesai dinaik taraf diserahkan kepada Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan, Dato' Lokman Hakim Ali. Kontraktor Nazma Resources bertanggungjawab melaksanakan projek berkenaan yang memakan masa kira-kira 9 bulan dan berjaya siap mengikut tempoh ditetapkan. Sementara itu, Atlet Pelayaran dan Persatuan Pelayaran Malaysia berpuas hati dengan kemudahan terbaru di pusat latihan berkenaan. Sebelum kalau kita tengok projek ni, sebelum projek naik, untuk kita nak turun ke laut tu agak susah kalau untuk air surut lah. Tapi sekarang dah naik projek, dah ada breakwater semua. So kalau ombak pun angin kuat pun tak ada masalah untuk turun. So okey lah. Sebenarnya bila siapnya kompleks ini, kita amat bersyukur kepada Allah SWT kerana dengan izinnya dapat at last lah. Dengan apa yang kita perjuangkan di Malaysia ini, dapat satu kompleks yang begitu baik sekali dan mempunyai apa kita kata peluang-peluang untuk kita study di sini atau kita training di sini. Menyeletupan dan limpahan air akibat tangki pecah mencetuskan kegemparan pekarangan bangunan kompleks teruntum di Kuantan tengah hari tadi. Kejadian kira-kira 12.45 tengah hari itu mengakibatkan runtuhan tembok batu dari tingkat 4 bangunan menyebabkan 4 cedera, manakala sekurangnya 5 motosikal dan 5 kereta terjejas. Menurut dua saksi yang juga peniaga gerai berhampiran lokasi kejadian, mereka panik apabila terdengar bunyi letupan dari bangunan berkenaan yang terletak kira-kira 100 meter dari tapak perniagaan mereka. Kejadian yang berlaku, dia bunyi macam satu letupan lah, meletup lah. Lepas tu tiba bunyi kuah air, mencurah-curah. Lepas tu saya nampak lah batu-batu tu terlontar lah ke arah parking kereta ni. Takut pun ada, seram pun ada. Takut lah, lari lah saya terus lari. Takut bangunan ni akan tu lagi lah, runtuh lagi lah. Saya rasa macam nak tak tinggal je, gerai tu macam tu je. Sebab memang takut. Memang takut sebab berbunyi macam duduk macam kita macam bergegar lah. Tanah macam bergegar. Sementara itu, semua premis dan pejabat kerajaan yang beroperasi di kompleks teruntum diarahkan menghentikan operasi mereka berkuat kuasa serta-merta atas faktor keselamatan. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Pahang, Dato' Abdul Wahab Mat Yassin berkata, keputusan itu dibuat selepas meninjau kerosakan struktur yang berlaku. Minta dikosongkan, tutup sementara lah sehingga kita jalankan pemeriksaan bersama dengan pihak berkuasa khususnya Jabatan Kerja Raya. Setelah kita sahkan premis ini selamat dan boleh digunakan, kita akan memberi kebenaran kepada setiap urusan dan pengurusan pejabat di sini beroperasi. Seramai 10 pegawai dan anggota bersama 2 jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat Jalan Bukit Ubi, Kuantan terbabit dalam operasi mengosongkan bangunan itu. Mereka terus dibantu anggota Angkatan Pertahanan Awam dan Polis. Kompleks teruntum mula beroperasi pada Januari 1980 dan mempunyai 22 tingkat dengan 3 daripadanya menempatkan pelbagai premis perniagaan. Difahamkan kali terakhir pihak pengurusan bangunan itu menukarkan tangki air yang berada di tingkat 4 kompleks itu ialah kira-kira 15 tahun lalu. Baik, Nasional 8 23 Julai berakhir di sini. Terima kasih kerana setia bersama kami. Dan visual perarakan Grand Terbesar Ipoh Culture Parade 2017 sempena tahun Laut Perak 2017 menutup paparan berita malam ini, Kamal. Dan ia terus melakar sejarah tersenarai di Malaysia Book of Record. Dan perarakan sepanjang 2.8 km di Bandaraya Ipoh itu dijayakan lebih 2,000 peserta daripada 55 buah kumpulan. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam satu Malaysia.